Siapa yang Allah akan bagi rahmat ni? Yang ada 4 benda ni. Pertama, menyuruh yang makruf, mencegah yang mungkar. Yang kedua, mendirikan solat. Yang ketiga, mengeluarkan zakat. Yang keempat, sentiasa taat kepada Allah dan Rasul. Jadi, cara yang ketujuh untuk dapat rahmat Allah, mesti buat kerja dakwah. Mesti buat kerja dakwah. Dan saya nak tanya, rahmat ni mana kebaikan, kasih sayang Allah? Apa lawan kepada rahmat? Apa lawan kepada rahmat Allah? Lawan rahmat ialah laknat. Jadi kalau nak dapat rahmat Allah, kena buat kerja dakwah, suruh yang makruf, cegah yang mungkar. Jadi kalau tak buat kerja dakwah, tak suruh yang makruf dan tak cegah yang mungkar, dia dapat rahmat ke dapat laknat? Dia dua je. Kalau tidak rahmat, laknat. Nampak dia solat, nampak dia puasa, nampak dia selalu pergi umrah, tapi tak buat kerja dakwah. Tengok kemungkaran, buat tak tahu je, tak peduli. Tengok benda yang orang tak buat, benda makruf, dia tak suruh, walaupun dia ada ilmu, walaupun ahli keluarga dia sendiri. Agak-agak orang ni dapat rahmat ke dapat laknat? Kalau ikut ayat Quran, dapat laknat. Boleh buka surah Al-Ma'idah ayat 78 dan 79. Subhanallah, Al-Quran ni mentafsir antara ayat dan ayat yang lain. Bahkan ulama mengatakan tafsir yang terbaik ialah tafsir ayat Al-Quran dengan ayat Al-Quran yang lain. Jadi kalau surah apa tadi? Surah At-Taubah ayat 71, Allah kata siapa yang suruh benda makruf, mencegah benda mungkar, mendirikan salat, dia akan dapat rahmat Allah. Ayat ni pula terbalik. Siapa yang tak mencegah benda yang mungkar, dia akan dilaknat oleh Allah. Lawan kepada rahmat, laknat. Allah kata apa? Ayat 78, lu'inal lazina kafaru min bani Israel ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Telah dilaknat orang-orang kafir daripada kalangan Bani Israel ala lisani Dawud, melalui lidah Nabi Daud, iaitu melalui kitab Nabi Daud, kitab Zabur, dan melalui lidah ataupun kitab Nabi Isa ibnu Maryam. Zalika, kenapa Bani Israel dilaknat walaupun asalnya Bani Israel ini bangsa yang mulia, kebanyakan para nabi daripada mereka? Kenapa akhirnya dilaknat? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, sebab mereka derhaka pada Tuhan mereka dan mereka melampau. Apa dosa mereka? Apa kelampauan mereka? Allah huraikan ayat 79, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Mereka tidak mencegah perkara mungkar yang sesama mereka lakukan. Labi sama kanu yaf'alun. Alangkah buruknya, alangkah celakanya apa yang mereka lakukan. Apa mereka lakukan? Mereka bukan buat maksiat. Tak, mereka tak cegah orang buat maksiat. Kenapa yang buat maksiat tak dilaknat? Yang dilaknat yang tak cegah ni. Sebab maksiat boleh berlaku sebab ni, orang yang ada ilmu, yang tahu kemungkaran, tak buat apa-apa. Kalau orang yang ada ilmu, yang tahu kemungkaran, cegah, mungkin kemungkaran itu akan hilang, ataupun paling kurang kemungkaran itu tak akan merebak. Tapi sebab tidak ada pencegahan, kemungkaran itu semakin merebak, semakin meluas, dan akhirnya kemungkaran dirasa macam ibadat. Benda yang makruf macam mungkar, benda yang mungkar dianggap macam makruf. Sebab apa? Tidak ada pencegahan. Sebab tu Allah melaknat yang tidak mencegah, bukan yang buat mungkar. Yang buat mungkar mungkin jahil, mungkin iman dia lemah, mungkin dia tak tahu, mungkin dia lupa. Tapi kamu yang tak buat mungkar, kamu tahu benda itu salah, sebab tu kamu tak buat. Tapi kamu tak larang orang buat, menyebabkan kemungkaran berterusan dan semakin bermaharajalela. Maka kamu dilaknat oleh Allah. Jadi takutlah kepada laknat Allah. Jangan minta rahmat tapi akhirnya dapat laknat. Berapa ramai yang belajar agama, mungkar duduk dalam rumah dia, suami dia, anak dia buka aurat, dia tak tegur. Dia pula pergi kelas agama pula, dia pula muslimat, suka atur kelas, tapi takut-takut dia bukan dapat rahmat tapi dapat laknat Allah Subhanahu wa taala. Jadi berhati-hati
khususnya kepada orang yang belajar, yang berilmu, yang tahu benda mungkar dan benda makruf. Jangan setakat belajar, jangan setakat amal, tapi cegahlah kemungkaran. Jangan peduli apa orang kata. Allah memuji orang yang beriman yang hanya takut pada Allah. La yakhafuna laumata laim. Allah puji ya. Kalau kamu ni tak beriman kepada Allah, tak suruh yang makruf, tak cegah yang mungkar, Allah kata apa? Aku akan tukar kaum yang lain yang cinta pada Allah dan Allah cinta pada mereka. Apa sifat kaum yang baru yang Allah cipta ni? Yang cinta pada Allah dan Allah pun cinta pada mereka. Salah satu sifat mereka, la yakhafuna laumata laim. Mereka tak takut pada orang yang mencela. Bila dia suruh orang yang buat makruf, orang tu cela dia, dia tak takut. Yang dia takut ialah Allah mencela dia. Yang dia takut ialah laknat Allah ke atasnya bila dia tidak menegur.